الله ورسوله وصلي بالله تعالى وصلنا الله أكبر الله أكبر من كثير وصحب والبقوت والصحب والجزور من الصلاة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها
ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون الله أكبر سجد من خلقه وصوره وشق صمه وصمه سجد وجهه الذي خلقه وصوره وشق صمه سجد وجهه الذي خلقه وصوره وشق صمه فتبارك الله الله أكبر تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون الله أكبر سبحان الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله
الله أكبر التحيات والبركات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي السلام علينا أشهد أن وأشهد أن اللهم صل على سيدنا محمد صليت على سيدنا محمد بارك على سيدنا محمد ركت على سيدنا محمد السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون الله أكبر سبحان ربنا سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها. إنا من المجرمين منتقمون. الله أكبر. سبحان سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات والبركات الصلاة الطيبة السلام السلام علينا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا كما صليت على سيدنا وبارك على سيدنا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربنا سبحان الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
شاء الله تم يهيا بركة Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insyaallah kita sudah selesai sembahyang qiyamulail dan sembahyang tahajud 8 rakaat dan insyaallah kita akan sambung pula sembahyang hajat 2 rakaat. Nah, kita sembahyang hajat ni kita doalah untuk kita sendiri dan gapo hajat kita nak. Nah, minta we semua hok mari sini, minta we Allah Subhanahu wa taala pilih semua boleh jadi seorang hafiz. Amin. Amin. Lepas tu kita minta lah dengan dua ibu bapa kita. Dah minta we takdir ibu bapa kita duk menegur, minta we berjaya. Dah minta we Allah Taala tambah rezeki. Dah minta we dua ibu bapa kita ni, dah apa ni lepas daripada apa ni semua ujian-ujian belaka. Amin. Amin. Yang ketiga, minta doa kepada orang yang duk bantu sekolah kita, orang yang duk own duit masuk untuk kita bina mas sekolah, minta we Allah Taala tambah rezeki lagi dan lagi. Minta we orang yang bantu sekolah kita, dah minta we Allah Taala akan ampunlah segala dosa ya semua. Amin. Amin. Minta lepas pada ni siapa on masuk, minta we Allah Subhanahu wa taala dah mudahlah kerja ya semua. Hajat-hajat gapo yang nak, gapo doa hok yang minta, minta we Allah Taala terima belaka. Amin. Amin. Insyaallah kita akan sembahyang hajat dah sujud terakhir tu kita minta dalam sujud. الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على السماوات نبي المسلم والصلاه والسلام على اشرف المرسلين شطر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم اياك نعبد ونستعين صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا تعبدون ولا أعبد ما عبدتم ولا أنتم عابدون لكم دينكم ولي دين. الله أكبر بسم الله رب العالمين بسم الله رب العالمين بسم الله رب العالمين سمع الله لمن حمده الله أكبر بسم الله رب العالمين بسم الله رب العالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر سبحان ربي العلي وبحمده سبحان ربي العلي وبحمده الله أكبر
الله أكبر سبحانك ربنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين إنما أمر إذا أمر شيئا كن أكبر التحيات والبركات السلام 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 علينا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل صل على سيدنا السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد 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 الشاكرين حمد يوافي نعمه يكافي ومزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وسلطانك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم يا مسبب الأسباب سبب لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا الله العليم الحكيم سبحان الله رب العرش العظيم أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز من جنة والنجاة من النار اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا ولدا إلا أصلحته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا عيبا إلا سترته ولا غيبا إلا وجدته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إنك إذا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا الله يا أحد يا واحد يا موجود يا جواب يا باسط يا كريم يا وهاب يا رزاق يا فتاه يا عليم يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام انفحنا منك بنفحة خير تغنينا بها عمن سواك أن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح إن فتحنا لك فتحا مبينا نصر من الله وفتح فتح قريب اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد ويا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد أكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك واحفظنا بما حفظت به الذكر وانصرنا بما نصرت به الرسول إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وإيماننا وأنفسنا وأموالنا وأولادنا وقرابتنا وقريتنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنف وأمانك وعياذك من كل شيطان بريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا التقوى والاستقامة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
าวทีนี้ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاتهAlhamdulillah, insyaAllah kita sudah selesai semaya qiyamulail dan semaya tahajud 8 rakaat dan kita semaya hajat 2 rakaat. Nah, hajat kapo kita nak, kita minta lah di dalam 10 terakhir Ramadan. Nah, pelajar-pelajar pun semua duduk sini dah, kita duduk jaga amalan, kita minta lah kapo kita nak, hajat kapo kita nak, kita peluai untuk kita di dalam 10 terakhir Ramadan. Siapa nak jadi seorang hafiz, hafiz Al-Quran, insyaAllah, dan kita minta doa dengan Allah Ta'ala supaya kita semua dan tahun tak payah boleh jadi hafiz belaka. Amin. Kita kena minta dah Allah Ta'ala kuasa, Allah Ta'ala pilih kita belajar tahfiz, Allah Ta'ala pilih kita ngapa Al-Quran, kita kena mengaji dan kita kena belajar awis sungguh. Yang kita mari tu dah main-main dah rugi masa kita. Dan kerana masa ni job jalan semua. Umur kita kon nama mungkin kau kurang. Itulah jadi pelajar-pelajar semua ni kok mari sini dan kita buatlah amalan-amalan di dalam 10 terakhir, minta dengan Allah Taala sekiranya kita ni payah ngapa. Sekiranya kita ni ngapa dah dah mudah lupa. Minta wi Allah Subhanahu Wa Taala wi kita ni mudahlah ngapa. Wi cerah mata hati kita dan minta wi Allah Taala mudahlah wi ingat Al-Quran di dalam dada 30 juz. Amin. Amin. Kita kena minta. Nah, peluang untuk kita dah dan semua pelajar ni dan orang panggil kata duduk dalam belah-belah se, ada 10 tahun, ada 12, ada tak ada balik lagi dan hanya Allah Ta'ala mudah nak terima doa kita. Apa kita minta, kita kena belajar minta, kita kena belajar minta dengan Allah Ta'ala sendiri. Dan masa kita buat amal-amal dan kita semayalah sunat-sunat gapo. Ya, sunat tu sunat ni, zikir tu zikir ni, mana ustaz duk raya pagi-pagi, ustaz duk raya ni untuk fak kita belaka dah, untuk kita nak amal, mudahkan kita nak amal. Nah, kita pergi tutup di apa? Kita tutup di semayah hajat. Sebelum badan nak makan sahur, lepas badan semayah kia mulai, kita pergi terakhir di semayah hajat. Kita pergi tutup di semayah hajat dan apa sebelah malam ni sebelum lepas ada semaya tarawih ke apa siap dan kita mari duduk tempat tu, kita semaya sunat taubat dulu mula-mula sekali supaya nawi Allah Subhanahu Wa Taala bersihlah tubuh badan kita semua. Amin. Amin. Itulah jadi dan sebelum pada kita mari duduk nak buat amalan sebelah malam daripada J pukul 11 lepas pada semaya tarawih. Dan semua dan tuan-tuan, puan-puan, saudara dan ibu bapa semua yang duduk dengar ni, dan minta tolong share tu. Minta tolong share insya-Allah supaya dan ada manfaat untuk kita. Dan satu share dan satu pahala. Insya-Allah kalau siapa yang share tu dan orang lain boleh nampak, orang lain boleh tengok, untuk manfaat untuk kita juga dan. Dan insyaAllah lebih kurang dalam 10 minit ustaz nak kecek sebelum pada waktu subuh, sebelum pada kita nak makan sahur, dan minta masa 10 minit untuk kita ada penasihat kampung sikit banyak dan untuk pelajar dan untuk tuan-tuan dan puan-puan dan untuk ke rumah semua tu. Dan insyaAllah kita jangan lupa lah, dan kita doa untuk kita sendiri dan we banyak, dan kita jangan lupa lagi doa kepada dua ibu bapa kita dan kedua ibu bapa kita dan hodo ada lagi, minta wi Allah Subhanahu Wa Taala dan wi mudahlah hijau-hijau dua ibu bapa kita, minta wi sepenuhlah hajat dua ibu bapa kita gapo dan hanya doa anak yang Allah Taala tak tolak, anak gapo, anak yang soleh, anak yang duk belajar dan menuntut ilmu agama, lebih-lebih lagi duk belajar Al-Quran dan duk baca ayat suci Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala makbul doa malaikat ini insyaAllah. Dan semoga dan kita semua ni dan dapat dan dapat ganjaran yang besar belaka di dalam 10 terakhir Ramadan. Amin. Amin. Amalan kita di dalam dan 10 terakhir, lebih-lebih lagi malam ni, malam 27 malam ni dan hari ni pagi 20 ni, malam ni malam 27 semua dan hodok dengar ni semua, malam esok jangan lupalah kita ni dan orang lelaki pergi iktikaf di masjid, orang perempuan dan buat amalan di rumah dan
wa amale di rumah, dan amale untuk kita ni nak doa. Dan kalau kata betul dengan malam Lailatul Qadar, insyaAllah dan semua doa kita semua Allah Ta'ala tak tolak. Dengan malam insyaAllah, dan amalan kita mula-mula sekali lepas pada kita semayang terawih ke apa semua, dan kita ambil air semayang dan kita masuk mari, dan kita semayang sunat taubat dulu. Pukul apa ni? Tengok ni nak ibu belajar. Dan insyaAllah, dan kita ambil air semayang, kita apa ni, kita ambil air semayang, kita semayang sunat taubat dulu dua rakaat atau empat rakaat. Dan kita baca ni, baca Al-Fatihah, lepas tu kita baca hok kita ingat gapo, hok kita ingat surah gapo. Dan lepas tu lepas pada kita semaya sunat taubat sudah, dan belum pada kita nak doa, dan kita mari istighfar lebih banyak. Dan astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Bila kita istighfar tu, dan kita ingat kesalahan kita, minta bi Allah Taala ampunlah segala dosa kita semua. Amin. Lepas tu lepas dah tu kita buat apa lagi? Lepas dah tu kita angkat tangan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, semoga Allah Subhanahu Wa Taala ampunlah segala dosa kita, dosa kecil dan dosa besar semua, supaya dengan budak baru lahir, supaya dengan budak baru beranak. Dan kita kata Allah Subhanahu Wa Taala ambil nyawa kita, dan dan syurgalah kita. Dan kerana Allah Ta'ala bersihlah segala dosa-dosa kita, dan hak mana hak kita buat mari kita buat salah dengan Allah Ta'ala, dan kita minta ampun dengan Allah Ta'ala. Allah Subhanahu Wa Ta'ala duk tunggu hamba dia ni minta keampungi dengan dia. Tetapi kita ni malah nak akik tangan doa, rugi besar kita. Dan insyaAllah lepas dah tu kita buat apa? Lepas pada tu marilah kita ambil Al-Quran baca. Dan kita banyak baca Quran pada malam, malam 10 terakhir Ramadan. Dan lebih-lebih lagi belajar tahfiz ni. Untuk mengaji tahfiz, dan untuk ingat dalam 5 ju atau 10 ju, 15 malam esok ni kita buat amalan ke apa? Malam esok kita buat amalan semayang sunat. InsyaAllah kan? Malam esok ni semayang sunat. Belajar huwak syadah untuk sini, esok ni mayang boleh 10 ju. Dan belajar hodok ngapar tu hodok boleh 10 juz, esok ustaz minta we baca dalam semaya 5 juz. InsyaAllah. InsyaAllah. Dan lepas tu seli dengan zikir. Dan di dalam 10 terakhir kita kena banyak baca. Dan Allahumma innaka afuul karimul tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuul karimul tuhibbul afwa fa'fu anni. اللهم إنك عفو الكريم تحب العفو فاعف عني. Kita kena banyak baca ni esok. Dan malam ni, malam ni kita kena banyak baca serta dengan menangis. Dan dengan tiup minta dengan Allah Ta'ala, minta ampun betul-betul. Dan dengan kano kapo, kalulah kita seorang dosa tak ada bersih kita, kita minta kapo dengan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tak tolak doa dia. Dengan kano kita, dan hati kita bersih dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lebih-lebih lagi pelajar tahfiz kita, jangan lupa setiap kali doa, doa untuk kita sendiri, dan doa untuk dua ibu bapa kita, dan doa untuk siapa? Orang yang duk bantu sekolah kita, orang yang duk own duit masuk untuk nak sudah sekolah kita, bangun ni kita dua lapis. Dan kita jangan lupa doa untuk mereka juga. Doa minta wi Allah Ta'ala tambah rezeki lagi dan lagi. Minta wi Allah Ta'ala dan wi sepenuhlah hajat-hajat mereka. Minta wi Allah Subhanahu Wa Ta'ala wi kerja mudah. Dan mudah cari rezeki, mudah cari makan, mudah segala-gala. Dan untuk untuk dia dan untuk keluarga dia. Amin. Amin. InsyaAllah jadi sekolah kita lah ni, alhamdulillah kita pijak malam tu boleh 900 ribu malam. 900 ribu semalam, dan insyaAllah kita memerlukan lagi dan 1,400,000 ribu lagi. Amin. Semua jumlah ni kita nak guna semua dalam 2 juta selepas raya ni untuk nak wisuda sekolah. Semoga tuan-tuan dan puan-puan hodok dengar, dan bolehlah kita tolong on masuk, dan supaya kita nak wisuda sekolah kita. Dan sekolah ni bukan sekolah saya, bukan hak orang tu, bukan hak orang ni, hak fak kita berlaku. Dan tuan-tuan ada saham di sekolah, dan anak-anak tahfiz, budak-budak boleh mengaji, kita kosi sekali untuk kita dapat pahala bersama. Tu dah sampai itu kacang mitok tu, bukan kata mitok nak buat kapur kali, nak buat sekolah tahfiz.
tempat belajar Al-Quran, tempat mengapa Al-Quran, tempat mengaji Al-Quran dan tempat mengaji kitab dan ilmu agama. Bukan tahfiz saja, dan kita nak masuk kitab juga. Kita apa alim kita akan ada juga di nak tanjung apabila sudah dan kita ada kelas Al-Quran, siapa dia hafiz Al-Quran, kita sambung kitab situ selalu. Dan pelajar-pelajar duk mengaji, duk mengapa apa deh, dengan sebab duit kita deh duk dibangun ni tu, walaupun 1 kok, 200 kok, 500 kok, 1000 kok deh, kita ni dapat saham deh, pahala apa? Pahala sedekah jariah deh, apa ni yang tidak habis. Dan mengalir semua, mengalir, kita mati dah pun dan pahala kita tak boleh situ. Dan bonah kita tak boleh situ sampai bila? Sampai kemak tu. Dan kita mati dah, kita walaupun kita mati lama dah pun pahala kita tak mengalir, mengalir, mengalir. Dan kita ni jangan buat untuk kita saja. Dan sedekah untuk kita saja. Buat sedekah untuk dua ibu bapa kita juga. Tak kedai ibu bapa kita dan duk ada lagi atas dunia, kita sedekah minta wi dan wi murahkan rezeki dua ibu bapa kita, minta wi dua ibu bapa kita minta wi sihat dan minta wi sihat dan bantu minta wi mati dalam iman. Amin. Bantu kita jangan lupalah dan jangan lupa apa, jangan lupa dan untuk siapa, untuk kita sendiri atau dua ibu bapa kita dan semua dan waris-waris kita tu. InsyaAllah pelajar-pelajar boleh kita pergi sipek untuk kita makan sahur. Dan insyaAllah pada pagi ni, pagi ni dan semalam ni kita boleh, semalam tu dalam pada J pukul 11.30 kita boleh dah pada 900,000. Ni kita nak update sikit eh. Alhamdulillah. Jadi pagi ni dan kita buka tengok boleh semua 912,480. Alhamdulillah. Dan saya terima kasih kepada saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan semua kalau on duit masuk dalam bancis sekolah untuk kita nak sudah sekolah. Dan tuan-tuan mungkin tengok biasa-biasa nampak dan bayangkan mau sekolah tu tak pergi sungai dan apa ni lek belakang tu apa jalan besar, jalan raya panggil, jalan silin lek belakang tu dan sekolah tahfiz ni ada lagi hok demo nak tanya lek komen dan rong riantang yu ti nai rong riantang ti yu ban nak tanyung dan kalau tambun pun tambun mak nanyung ampe ya rincang wat patani. Siapa-siapa pergi dalam di kuasa nak tanyung, siapa lalu kuasa nak tanyung, kita boleh singgah masuk tengok sekolah kita lewat sekali. Dan tuan-tuan widuwik walaupun dan tak kira lah apa kok pun, tapi saham kita ada, kita biasa tolong masuklah pergi tengok tempat kita lewat sekolah sekali. Dengan kerana tempat saka mula-mula ni duduk di Bakong. Bakong dan tuyong nong cik patan ni dengan kanun kapal sebab kapal. Sebab di Bakong ni dan ramai dah pelajar. Tempat pun ketat dah. Nah, tak cukup tempat tidur, tak cukup jadi ketak duk lagu tu lah sekarang ni. Sama tara duk nak tunggu sekolah di nak tanyung sudah. Apabila sudah sana, pelajar sini akan pindah ke sana. Berarti kita akan tamuh lah pelajar baru nak masuk belajar lagi. Nah, insyaAllah siapa-siapa yang tengok tu pagi ni molek pagi ni deh, kita niat sedekah lah untuk kita sendiri atau dua ibu bapa kita, supaya sedekah kita ni minta wi Allah Ta'ala dan terima sedekah kita, dan walaupun kita mati dah pun minta wi jariah kita ni mengalir tak habis-habis. Amin. InsyaAllah ni naik ni deh, 913,000 dah. Alhamdulillah sekarang yuk lah ni 913. Nah, kita nak lagi dah ada 1,3 juta lagi. 1,3 juta lagi dengan kerana kita dah besar dengan lecang. Nah, kalau nak sudah sekolah ni kita kena guna lagi nak lagi 2 juta semua. Tetapi sekarang kita boleh dah 913,000. Nah, tuan-tuan saudara-saudara tu buat fikir tengok dan awak lagu mana nak boleh yuk 2 juta di dalam apa ni belum pada habis Ramadan. InsyaAllah marilah kita sama-sama kita doa dan pelajar-pelajar kita tolong doa dan minta lah we boleh yuk sampai 2 juta semua. Amin. Dengan kerana apa? Apabila kita boleh 2 juta dah, dan boleh 2 juta cukup, yang di sekolah kita pun boleh jalan dengan cepat. Dan mozek pun kita buat sekali, api pun kita jalan sekali dengan langit sekali. Dan apa ni khotak huzah tak tengok tu ni pun kita buat sekali belakang selepas raya ni. Supaya apa? Nak we derah sudah dengan kerana pelajar lah ni. Dan kita tak boleh nak terima dah pelajar. Lepas kita tak boleh tengok. Dan duduk dengan ketak. Dan jadi apa ni kecek mudah-mudah sekolah lah ni kita nak we sudah dengan derah.
Nah, apabila sudah book, dan kita ngaji selalu. Kita tak ada kena untuk cari budak tu, tak nak cari pelajar. Dan apabila sudah bangun ni, tak ada nak fikir dah pelajar. Hanya pelajar sekarang ada siap dah. Bangun ni, ya tak sudah. InsyaAllah, dan supaya dan kita bakal doa. Kalau tak ada duit semua tu, dan kita tolong doa. Doa minta wis sekolah tahfiz kita luar ni, dan madrasah tahfiz al-insaniyah, minta wis Allah SWT, wis sudah, wis cepat. Dan bantu minta wis anak-anak tahfiz kita, siapa ada anak, ada cucu nak hantar ngaji, nak hantar ngampak Al-Quran, bolehlah masalah apa. Dan hantar anak kita pun boleh juga. Nah, sekarang hari ni kita tolong bantu on the week. Dan tolong bantu satu hari. Dan semoga minta orang on the week semua tu, minta we yatuh lah atas anak cucu dia. Dan minta we adil seorang hafiz Al-Quran juga. Amin. Ha, InsyaAllah pada pagi ni, dan sebelum subuh ni, saya sekolah ni dulu. Dengan kerana kita nak makan sahur sikit, dan kita nak ambil berkat, dan semua untuk dengar ni, dan minta we apa ni, makan sahur belakang. Dengan kerana kita makan sahur ni, kita tak boleh tinggal sahur, kita tak boleh tinggal, supaya kita nak rezeki kita yang berkat lagi. Amin, InsyaAllah. Dan saya sekolah ni dulu. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.